şurada şimdi bir yasama sakalarına şimdi de bu sakaları bana duman edersin ne bakma yara galli bir sakal ne bakma kilometer sakalı kilometer sakalı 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 lek bakan kusura mı sonra badiyat son yer kamotma ve son bir yuburcu ve umata kayra Tiberius, Udupa, Song, Toma, Ning, Tiberius, Sakal, Tiba, Mai, Kau, Kali, Di, Sakal, Tuna. Paksa, Ci, Udupa, Song, Toma, Kuli, Di, Mus, Tuna, Mai, Ar, Toma. Dan, Sini, Simsang, Ci, Kua, Sini, Simsang, Toma, Toma, Ini, Ba, Tangga, Di, Sisi, Sokong, Tiba, Di, Kuri, Apsa, Ci, Kua, Simsang, Ci, Kua, Songnya, Suari, Mai, Toma. Sini, Songnya, Suari, Muda, Bangla, Di, Po, Jok, Jok, Kua, Di, Kuri, Songnya, Suari, Mai, Toma. Badian, Pakai, Tempat, Kia, अरे आपने सिंसाम उन्हें लेके आए उसमें समय से बड़े पुणे के बहुत तरफ के या दलीली सगल अक्सर चीजें जो टिबेरियस माया ना ये सब जो केनेसरल चीजों में है ना वो सोमी भी मुंची होंगे या नहीं लेकिन सोमाते वधे दलीली सगल होते हैं पर इस साल साल चीजों की प्रॉब्लम एक और है माँ ना टिबेरियस सगल दलीली सगल ने सब पोर्शन Song Tumpa Tibirus Tumpa Song Tumpa Bapa ni kan? Kali ni segala mungkin yang kamu terus kingism. Nada tak ada atam mama hat mandir berbar ke jadi apa jadi mana? Aro dua mangga dokan sahaja tu mandir pas dokan nama ada dunjal sen. Alor apa kami itu? Oh no, Jisu, nama mandir pas mana kerana? Mereka ayam mandir pas orang siapa deh? Badiah selalu mai ayam pun pokok jisura kampanyen, ukuran tuhuk pun isol tiket kaki dongsoa aja. Ini emang jarak omat taraf mana jisura walau macam macam, abu yang mau macam macam isol dia, abu si kapuran isol dia, barang mau nas kampanye, ada jarak mau nas ni ada mau pakai isol nanti depan ni macam mana ada agak swap pun, ini gua dia ni ramu jarak mana bel mana tinggal. Ini pun acin deh, mandi nanti bina nak cuma dah. Isol dengan jisuan bina seramu. Tapi guna apa dikit, apa nak kita pisau mana nak? Jelmau nama mandi nama. Mirai tu nak kaya, orang tu bawa mandi tu mati. Waktu itu saat itu pasti tapi bangga pasti. Arna siapa jisu deh pisau mana mana. Tapi mandi mati ini ramah. Kamu jalan tu kan sana, kamu jalan tu baru dia pun kaya. Nikah mas Jisu yang mampu dia sahaja tarik Philip Jisu ni sebenarnya pasal tak dia Philip ni Jisu apa nak? Nasib mampu cari ni ko yang mandi ni nas sambil ko sen orang ni ko mungkin sambil ko cari ko aku orang nak ni apa? Tapi Philip ni aku bagi ada ni aku dia aku disuruh korang dengan dia. Ayam dia itu mandi ko ah orang ni ko cari ko mandi ni ko dinari rancang ni. Kecuali ini, aku rasa ini mungkin orang orang cukup jauhnya deh. Ya, di negeri kecuali ini ram, mungkin semua ya deh. Yang kah, Allah ni, dam, ini semua. Yang kah, dah, banyak taraf, semua operat, tak cukup spend kain asal. Agar mungkin mana, cuci doka, wap doka, ada saudara dia, lembut tali, longa, wap, dam aku agan, sanci cuma ya. Anda mesti pun balik terang yang, ha? Nak orang dia bayar no. Sebenarnya kalau buat, kalau bayar pun resep tak apa, no orang kau raya pun semua sana, terus kasuah apa, mukul dan punya laptop, nak sendiri ni, mungkin lagi mana? Oh, so ni kan ada pun kalau mana, nak utam orang dia mungkin lagi mana? Ni tu dah lek aku dah nak sendiri langsir. Mandi orang kau biar kau kau kopi atau pun apa? Pasti sesinggah pun cikgu cakap barang ni ya, Bangkok cikgu cakap barang ni yang kaya tak kaya ramo, tapi tak mungkin berat pun orang ni kan? Tahu ni bah, semua yang deh dinari rancang ni deh, dia pakai biasa ni, Allah ni dam nam. Ni kawan, tahu ni sahun ni dam ko ambil lap beri lap ramo. Ayo kata, angkat kau lap beri ni, sah ni rabu punya zaman jawadi. Jitang mandi bapa, ini nak. Tapi jisura, kamu ni ketera, kamu ni semua. Nah, semua orang sani sendiri boleh. Andrew, kita ni cuma
只修呢也没办法办啊，有天不得，我只比这少少，你要是教要那里不发，比那平摊的工啊，阿罗那托忙给你做啊，你们要比这个工啊托忙给你没有数，你怎么你忙呢？反正咱这都差不多，明天咱们上班都不忙的，你阿干那点不？你不跟点那阿干吗？你不阿干那阿干不？真的。Aduh, apa nak apa bu? Aduh, mandi dulu. Kita cuma sini bawa tak kira cuma kira. Karena kita asuh aku, kita kira sudah di dalam kan? Karena kita sudah di dalam kok. Ni apa ni? Karena kita ini kan ada. No, di sini pada jas ni ni pada ni mai pun tak kira. Saat ni ramah macam mai tak nak siapa. Di belakang itu tempat tu juga tak kira. Orang siapa pun isu dah. Jadi dia dekat orang ni kan? Orang ni baru bisa tu. Saat itu amdal yang mana, zoom, nanti saat itu berjalan mana, ni mana. Kau bisa ber, anda ni om nak panah berapa, bukan tujuan tu kau kita tu cuma, nato pakai ni kau, kan, jisuna, nata hana berjalan mana. Jadi kalau mah saat ni kita tu cuma nato pakai ni kau, jisuni tak pernah berjalan, tak pernah sepatu mana, di dua, isol dia, pati tak paham, ada pati tak paham, tak pernah soalan boleh jangan tahan. Dan soalan lagi, bapa, ni dongsoi yang jisu itu apa? Ada soalan tak, bapa dongsoi na? Kita kita bahagian kau macam lagi, sab padal mah, bapa ni cipta mah dongin, sangat mah dongin, sab padal bapa nak cakap cungin, okai cakap ni zaman apa? Dari kita bapa nak pos, semua macam ni orang, sab cikini mandi tu mah, bapa kan pasti rayan semua orang sab pasti cikini mandi sama tu mah, kita bapa. Tujuan apa job ini kita dapat mah? Aduh, tujuan apa nak top? Misalnya, orang nak tak pernah dapat mah? Mungkin ni. Yang ko sapa dalam mana orang ini cakap mana top? Ada macam itu dahulu dosa kepada dia. Misalnya dapat pun sahaja dek. Dapat mah? Misalnya tak pernah dapat mana? Kunci mana sah? Tapi kata nak tu mana tip tu jamu? Mana sah? Bisa tu mana sah? Dapat pasal mana? Kau mandi dah dapat. สิ่งที่ควรทำที่มันเยอะได้สั่งมันนะอย่าไปให้เด็กเกิดกระโดดลงในสายนี้ก่อนสั่งนะเบื่อก่อนแล้วก็ไปให้เด็กมันชิลได้ทำเช่นกันก็ไม่ใช่เยอะมากสั่งนี้สั่งนี้สมมติว่ามันมีที่มันพบแต่มันถึงชนะสั่งแต่เรื่องความว่าอาการนั้นตั้งแต่ยังจีชูนี่จะคนสุขวาระจนจนจะไปสั่งเอาคะแนนกลับมาคุณจะไปพิจารณาออกมานะก็บางทีสั่งนี้ออกมาถ้าเราไปแล้วก็จะต้องดูการบ้าน ออกเอ๊ะสักการสักการณ์ประมาณนั้นช่วงนี้บ้างอาจจะสักการณ์อาบาสักไปก็อายุประมาณนี้สัมผัสได้เนี่ยมาอันเช่นชิมลี่จีชุดก็นะเดี๋ยวเราก็ยังพัฒนาไปประมาณนั้นนะที่สัมผัสนะเดี๋ยวไปอายุประมาณนั้นก็ยงจงจีชุดนี่ทำมาหน้าบอร์ดไม่ก็ยงจงเฮ้ยมีสัญญาณสัมผัสบ่ ฉันเองมันสั่งชิโก้เอ็มฉันเองมันสั่งชิโก้อาม่าสั่งชิ้นเองฉันเอ็มมีเสียงใหม่ก็ใครจงนักกินสายนี่ก็เดินเล่นอะไรนะนี่โนราอาม่าก็อะไรอันนั้นสับปะรดฉันนี่ออกหน้าขับไปฉันก็ถึงพักผู้รับไปจงอารมณ์ความที่ตรงนี้ฉันก็จงมีนี่ก็สาอารมณ์ก็ตัวความนี่ออกหน้าขับไปมังคีนี่สับปะรดเฮ้ยเจ้าของก็อาม่าก็เดินเล่นออกหน้าสก้าเนี่ยพี่ทักก็จบเจ้าของก็มีนะ จบกินข้าวนะแล้วก็มองสักก็มีนะมองสักก็มีนะนี่เป็นอะไรมันสมชอบอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวไปยืดเสื้อนะนั่งเมนราส่งสะจบราส่งสะจบมาไปเลยอายุยี่ต่างกันก็ผ่านไปยี่ปุ่นปุ่นนั่งอันนี้มันต้องสมชอบอะไรมาเนี่ยคือจะไม่เกิดละอันนี้คือจะป้องกันยี่ต่างกันยี่เบ็ดราส่งสะจบนะแล้วไม่รู้เกิดราส่งนี่ ยังบุกไปรับคนอื่นก็ตอนนี้อันนี้มันก็ยังรู้สึกกับมันมันกินแต่คนมันเรียกว่าแค่นั้นก็ป่ะแต่คนเรียกคนประมาณนี้ก็ป่ะเรียกว่าอันนี้ที่ทำมันนี่นะอันนี้นะทุกคนนี่นะที่มีเรื่องผู้เชี่ยวเงี้ยมันจงนั่นที่อันนี้ก็เดินมาหนามันยืนสานะมีคำว่าไม่ต้องมาอุปจารอะไรอย่างพวกข้ามาตัวเรียกนั่นเดี๋ยวอันนี้ส่งพัสดุเงี้ยมาอันนี้เดี๋ยวคลิปมันชนะนะครับมาที่เราไปทำจริงเงี้ย อันนี้ถ้าอีกสายสัมพันธ์กันนี่ก็สัมผัสได้ไหมว่าเรื่องเชื่อมเนี่ย this is a privilege นะอายุย
hari macam mana sebelah rumah, mandi ni sama dia ni kerja macam apa? Jangan seorang sebab tanya, so dia kita tak tahu.